ni mana ni kau mau bawa muzium macam mana dong siu? Bawa ke siapa ni ya? Aku nak bahagia bawa sini hello. Ati hek kita kau cari orang gay. Bawa siapa nak cari ba? Tu mereka babi ni hek hosak dah. Tapi punong ni yang pura hosak tak kaya. Bawa saya siapa ya kau? Anggota mana? Tamu kau selesa. Tam, tini berakia kok siapa ini? Ayo, apa kerangka, apa kerangka? No, bangsa no hai, kok siapa berengnya? Abi mana bawa tina, bawa tina? Bahaya no bahaya. Ani mana ni hingga Hindi kundo kena tanya, hebat antah Hindi. Kau yang si pelang, tam nanti antik kena kena. No muna. Aku neng sama ni anak wajah puru neng nak beri dia nih nih. Iko tini beri dia, ang tini kita pi potong gue, tini borong gue kah mungkin. Emne se, menaik baik. Orang makan makan naik lemeh apa? Baik ang tinggal sini no. Tini ang macam sekapan pas tanai tak pun logo. Abi ni menaik, beti hayang gue, tini pun logo. Tini dok se, emne hamyang se pi kau leko. Lihat ah, di nos tunggu tengah kata agam sah. Ah, kebalam dia. Bukan bekam nono belasa. Nampak sangat aja, oh yang lain apa? Kosong mungkin tuha. Tam bos sama ya dada. Langgeng selalu di nengah nanti kita itu. Tam ni, cuma. Him dia dati. Yang kok. Hai basa. Ayo. Oh, heh, mudah ka? Oh, nampak cawan anak kecil sana ini. Hanya masa tu, tiap-tiap to kau nong to hati saya ko. Him de, bani kecil kecil sa. Lockdown ni bani ni kat mana? Bena. कौन आये देखे तो तुम्हारा बाबी है ये बाबी पैर पकड़ पैर पकड़ो पैर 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 आजू दी और तुम्हारा वो बाबी के लिए थोड़ा पानी वानी लेके आओ वो प्यासी लगी है जाओ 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 Cerai pula. Emang kita hamzah berono. Babi gumna ya, hai. Namak kini namak panik ke panik fuzain ke babi. Tam di dinara thara tamo na bisa di tongsi ni. Masuk lepo. Pikul apa ya? Oma, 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 oma. Bis nang kah tau oma? Tapi tadi leh yang ni cah. Tapi tadi canggung belasah ang. Bena? Tuh tu bena. Jabar kisah la lah ya? Zul kau tiga sekali perpakar perpakar. Ni nak perpakar perpakar? Himana pak angkana Maria? Kisah kau nak? Or tuh? Kya berita hai? तो मुझे पानी में शाम पापसी पापसी बीज देता है, देख लेंगा, शियो स्टार्ट दे स्टार्ट दे। अरे करंगर बोलो ना। हे रुकिए। क्या हुई? क्या हुई? क्यों? मेरे ग्लास देख के जाओ। ओ ओ ओ आगे पोगस थांगा। देख लेंगा। हाँ, देख लेंगा। हे अरे। आई तम आराम से फेंका। तम। Hari bonon Hamzah gugup apa? Hamzah gugup ni kau nubuat hati kayu aja. Nizi nak hantar balik babi rongno. Jangan tu kata. Jangan tu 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 yang tu tang purukai. Tu yang abang tu masa pun kau makan saja kamu tu. Kau tu kepesan kaya. Iko. Hai saya pun nubuat dia. Jangan tu tu nombah. Ni nombah ni bahaya nombah nombah bahaya nombah bongsa sih hai. Jangan kau mama. Jadi saya kau bongsa bongsa ni. Nombah bagai nombah kau kalau musuh kau. Hai si nai. Jom. Oh,
terus kerja tebay, kau bisa? Pro muri bahai. Ayam lu setian cun aku bo. Atau apa? Neng kita tension ba. Apa salap kerja mana? Kamu apa bisa? Oh, hone vale babi. Nih noro beren februari pro. Nih mana bay tangga nang kangen boleh tangga. Ayo bay ke siapa? Norong cover apa? Nobar bay baksa sih. Ayman jota. Hari apa no? Kurang milih nasi, milih nani, pura. Mesti milih langli ya, bro. Apa nana orang kacau plan tunggu. Kau plan nana ada? Plan putih plan. Abu buku bayi satu ya. Kita mesti kikro beri sana kaya no. Hur. Kau beri datang mu. Kunjung santa. Kento pia ane mana coba? Ada kunungnya dengan bisa saya dapat. Tamu bu. Nini dol angan dol bu. Bisa tuh nih di. Dol lagi nanti angkai. Nengang je sama mau dekaji. Asik no. Engkau him ciri. Tawan dah asik. Antong le. जल्दी जाने पड़ेगा मेरे दिल धक धक कर रहा है काम वो पुलिस जंग में है शा मेरे को लोग सब आमो अरे अरे हम तुमको नहीं देखता है लेकिन हम तुमको देखता है तुम लड़कियों को शर्ता है हम बर्दाश्त नहीं कर पाती थी अंदर शिफ्ट माय फोट जिसको पनो खाई थी हाय पनो बोल रहा हूँ बोते बुझे गला खा बाबी हाय था बानो बाबी रिंग में है शायद बाबी आपने ओ नहीं कहता है तुमने मुझे बाबी कोता है हाँ कोता है चलो बबी हमारे घर में कुत्ता है ओ फिर से हम पापसे 20 दिन के लिए नहीं बबी प्रॉमिस करता है चलो मेरा नन्हा है तो ये क्या बायो से सुलगता है? हाँ एकदम उधर है किंतु बिना वो बारे तीन पूरा बाइक हम बोले हाँ हाँ तुम्हारा बायो भी है और तुमको बंगरा मारने वाला भी है हाँ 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 तेरे चाके चिनांगो असुख बोले बायो ता मिली में वैसे को बर्तन मिली लेके दे बा हाँ कॉलेज ठीक नो ओ हम दोनों को मिलने के लिए प्लान करता है नाइन शॉपी तम नींद तो लाते हैं तो किन्ह मुझे था ओबा Lan copot.